Biarkan. Jangan tahan spool. Jangan tahan spool. Jangan tahan spool. Biar, biar. Dia nak pergi. Dia nak pergi. Ya, layan. Tempat dia tu. Jangan tenduk. Naik-naik dulu. Jangan turun. Belak je. Ha, dia sempat ambil tali, pam. Kau tengok. Tali, pam. Mata tu pada pasang betul kan dia betul. Ha, nampak, nampak. Aku dah cakap tadi dah. Aduh, kau ni tak percaya dekat aku. Lepas tu kau cakap aku tipu kau. Betul, betul, betul. Belak aku pam tu. Ya, okay, balik banyak makanan. Okey. Oh, betul. Berada mati tu tak tengok. Oh, ada apa? Jangan lupa. Faham. Sekali, faham. Itu banyak kali. Lagi tau, lagi tau. Steam tak steam? Ush! Fight tak fight? Layan. Turun, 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 turun. Tengok apa, bang. Aduh, aduh. Bapak. Syak. Syak tu lemak, lemak, lemak. Jangan, jangan, jangan. Jangan pump. Biar, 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 biar dia. Ni, cerit pun. Okay, release tadi, release tadi. Release tadi. Dah. Alhamdulillah.